Ya, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Untuk sesi meet hari ini, saya nak cerita tentang beberapa perkara yang berkait dengan aktiviti kita minggu lepas ya yang saya tunjukkan, yang demo minggu lepas. Jadi minggu lepas saya semai tomato daripada buah ya, saya semai tomato daripada buah. Jadi minggu ni satu minggu tengok apa hasil dia dan kemudian kita buat cara ukur tanah, cara pasang dulu, pasang uh, yang ini ya. Jadi banyakkan uh, ni ya, kita dah dah terima okey set uh, soil tester cuma ada beberapa orang lagi uh, yang saya tak dapat hantar because uh, sebab kit tak cukup okey kit tak cukup jadi saya tunggu kit tu tiba insyaallah minggu ni dapatlah terimalah Maknanya kalau kit tak terima juga, maknanya saya akan hantar Soil Tester terlebih dahulu. Okey. Jadi, saya sebut pasal, kita cerita pasal Soil Tester dulu ya. Okay, Soil Tester ni, dia boleh ukur empat perkara. Empat okay, perkara yang menjadi kriteria, semayan kita menjadi ataupun tak menjadi. Okay. Ha, jadi berkurang macam ni lah rupa dia. Okay. Rupa dia macam ni. Bahagian bawah dia ni sepatutnya ada plastik. Tapi bila tarik kadang-kadang plastik tu tercabut. Sebabkan ada dua bahagian. ni ada. Yang ni ada di bahagian bawah. Tapi Okay, tapi yang ni biasanya mudah tercabut lah sebab dia duduk macam tu. Sebab bekas tu dia ada macam liang sikit je. Bila tarik je, dia tanggal lah. Dia tanggal. Ya, tapi kalau tak ada pun tak tak jadi masalah. Yang kita nak... Yang penting ialah probe ni kita terima lurus elok ya dan berfungsi. Okay, jadi dua... Depan ni ada dua butang. Itu butang on untuk start dan butang off untuk tutup, untuk switch off. Dan dia ada C dengan F. Antara C dengan F ni maknanya kita butang untuk tukar antara unit Celsius dengan Fahrenheit. Okay. Celsius dengan Fahrenheit. Yang ini. Okay. Butang ini C ataupun F. Kemudian butang on. Okay. Ini butang off. Jadi bahagian Bateri ada di bahagian belakang ni. Okey. Bagian bateri. bahagian bateri ada di bahagian belakang ni. Jadi bila terima nanti okay. ha, boleh buka dan dia ada tak macam ni penyambung dia. Okey, penyambung macam ni. Jadi kita, dia pakai guna bateri 9 volt. Itu material empat segi ya. Eh. Dan volt. Jadi boleh pakai yang alkaline, boleh pakai yang carbon biasa. Tak apa, sebab dia tak tak guna banyak sangat power. Jadi mana-mana pun boleh gunalah. Okey, mana-mana boleh guna. Bateri yang macam ni. Dan ni ada plastik lagi. Okey. Okey, jadi bateri aa, macam ni. Di belakang penyambung dia. Jadi kita sambung meter apa berlawanan dia yang macam ni. Okey, female dengan male. Okey, male dengan female. Jadi letakkan sambungan. tekan tekan sampai dia snap ya. Eh. ok, bila snap macam ni masukkan ke dalam dan tutup ok, sekarang uh, butang on dia yang ini, bila kita on okay dia akan nyala dan dia akan tunjukkan bacaan sebab sini ada switch di belakang okay switch ni untuk kita tukar untuk kita tukar bacaan jadi sekarang yang dia tunjuk ialah Suhu ya 32 32 darjah Sebab saya sekaya, uh, Buat kelas hari ni Recording ni di luar ya Di luar rumah Jadi suhu ialah 32 darjah Kemudian uh, Dia ada sumber cahaya ya, Sini low plus Kemudian sumber air dry okay, Dry plus okay. Jadi sekarang Bacaan dia 3 suhu, cahaya dan lembapan. Jadi untuk yang baca cahaya tu sebenarnya di sini ya. Tempat dia ialah di sini. Okay. Sekarang kalau saya nak buat pH di belakang ni ada satu butang, okey, tolak ke arah pH. Okey. Bila kita tolak ke arah pH, dia akan tunjukkan bacaan jadi sebab saya tak letak dalam tanah lagi ya. saya tak tak, tak dalam tanah jadi bacaan nilah 7 okey 7 ni maknanya neutral ya 7 maknanya neutral okey dalam amid ah, ni terbalik ya bacaan dia okay. terbalik ha, tapi dia ah, tujuh lah. 7 lah 7.0 okey 7.0 itu maknanya neutral. Sebab dia kadang, -kadang saya tak letak dalam pasu. Ya. Saya tak letak dalam, dalam tanah. Jadi macam tu lah. Jadi bila saya nak guna saya, saya keluarkan dulu ni plastik ni. Okey, keluarkan dulu plastik ni sebab ada sebenarnya daripada pelajar yang sebelum ni yang saya buat dia mengadu tak boleh baca. Okey, tak boleh baca. Jadi bila dah lama dah nak habis dah kelas beberapa bulan dia, dia baru perasan dia tak dia tak buka apa plastik bawah ni. Okey, plastik protection ni dibuka dulu baru cucuk dalam tanah lebih kurang dah pertengahan ni kita baca sampai pertengahan dia, dia bolehlah buat bacaan jadi bacaan dia yang kita nak tengok bila kita buat tanah semayan tu nanti tanah semayan pentinglah sebab dia tanah semayan ni kalau kita semai kita dia tak boleh terlalu beresik okay. Lihat ya, maknanya kalau 4.5 ke bawah tu 4.5 ke bawah tu beresit Kalau 7.5 ke atas tu berakali Jadi yang kita nak bacaan okay, Antara 5.5 kepada 6.5 okay, Itu yang the best lah Ataupun ya, uh, best kalau tanah Sebab biasanya kita guna tanah organik kan Dia beresit sikit yang perfectnya 7 lah, sebab dia neutral kan ok, yang perfect dia lah 7 okay. jadi, ini tentang soil tester soil tester jadi, soil tester yang diterima tu lah, digital, ada juga soil tester yang uh, analog, yang analog gunakan jarum okay. gunakan jarum jadi bacaan tu bila lepas pada cucuk tu Tunggu dulu sebentar Biar dia stable dulu lah Bila bacaan tu berhenti Barulah kita buat bacaan Okey Bila dah siap Nak tutup nah, Tekan yang off ni Tapi tekan lama sikit Okey Tekan Okey dia Padam Okey, jadi itu tentang soil tester. Satu lagi kit yang diterima ialah untuk pasang drip system. Jadi yang saya pesan untuk kelas ni ialah yang 32 uh, drip. Maknanya untuk 32 pasu ya. Yeah cukup untuk 32 suku. Saya bagi saya untuk kelas kita untuk pandai satu set tu 32 tu sudah dah dah cukup lah. Okay, untuk satu plot yang kecil ya. Yeah. Plot kecil. Maksudnya, maknanya bila-bila kalau dah uh, tambah dua plot ke tiga plot, maknanya boleh pasang sendirilah. Okey, boleh. Dapat biasanya kit tu uh, boleh dapat melalui Shopee. Okay. Saya sendiri sebenarnya itu saya beli daripada Shopee je. Okey. tentang menyemai minggu lepas. Uh, apa yang saya buat ialah saya isikan trik dengan tanah semayan. Okay. Kemudian bekas trik ini saya letak dalam uh, bekas pot ni ya, pot bekas semayan ni saya letak dalam air. Trik tulang yang berisi air. Okay. Kemudian Uh, saya isi bekas ni dengan benih tomato ok, benih tomato sekarang satu minggu kemudian kita dapati tambahan uh, dah tumbuh ya, tambahan dah tumbuh jadi minggu lepas saya kata kita letak satu ataupun dua benih tapi masa letak tu sebenarnya saya tak kira sebab benih tu kan dia melekat kan? dia melekat, dia letak je pada ujung jari Ha, pada hujung tweezer ya. Kemudian saya just letak letak letak. Jadi ada yang banyak. Okey, yang banyak macam ni. Ya, okay, yang banyak macam ni dan ada yang ha, sedikit yang macam ni. Okey, yang ni cantiklah sebab dia ada dua je nanti bila dia tumbuh saya tak perlu risau lah Okey. Tapi yang banyak tu saya perlu alih lah. Sekarang, benih yang saya guna minggu lepas adalah daripada benih daripada buah yang saya pilih. Okey. Jadi buah tu saya beli je dekat pasar raya jenis buah yang saya suka. Kemudian apa yang saya buat? Saya tapaikan ya. Saya tapaikan lebih kurang dalam masa satu minggu. Okey. Ambil benih. Okey. Ah uh, letak aja tepi sing sampai dia naik kulat. Okey. Kemudian saya letakkan, ataupun saya ambil je buah tu, saya perah je, benih semua masuk dengan air-air sekali, saya letak dalam tupperware, saya biarkan selama satu minggu. Dalam masa satu minggu tu, uh, kulat naik, yeast naik, bukan kulat ya yeast naik, dia makan segala uh, makanan yang ada dalam air buah tu dan dia akan pecahkan enzim yang ada. Jadi enzim tu sebenarnya dia menghalang buah benih tu daripada bercambah. Sebab pokok kan dia tumbuh atas, atas nah, bila masih tumbuh buah tu ranum dia tak mau benih tu tumbuh dalam buah okay. jadi proses Percambahan tu dihalang okay, oleh enzim yang ada jadi apa yang saya buat saya, saya tapai kan, enzim tu dimakan oleh kulat nah, dimakan oleh yeast ya makan oleh yeast jadi putih di atas okay. kemudian ha, benih tu bila dah kita basuh ya basuh enzim tu dah tak ada dia sedia untuk bercambah. Okey. Kalau kita nak simpan lama, ambil je benih tu. basuh dengan sabun. Sabun cuci pinggan. Kemudian, kita keringkan. Tak je dalam tisu, ya. Eh. Uh, Dap dengan tisu sampai dikering. Kemudian, jemur. Jemur jangan kena cahaya yang panas. Okey, jemur di, tem di tempat yang redup tapi ada uh, udara mengalir. Okey. Kemudian, kita boleh simpan uh, benih tu. Jadi, yang kita nak semai, saya just sambil je... Saya semai je. Jadi sekarang macam mana kita nak tahu benih yang kita semai ni uh, ha, elok. Okay. Benih yang kita semai elok. Elok tu maksud dia dia terima cahaya yang lebih. Okay. Terima cahaya yang cukup. Okay. Yang cukup. Jadi cara dia okay. lepas tu kita semai okay. dia keluar keluar je daun dia akan cari cahaya. Masa ni dia tak dia belum berlaku fotosintesis lagi tapi dia praktis ya. Eh. Baby lagi kan dia praktis jadi dia akan cari cahaya okay. jadi apa yang kita buat kadang-kadang kebiasaannya orang yang baru ya dia bimbang nak letak apa cahaya anak pokok ni di tempat yang cerah takut terlalu panas mati ya okay. terlalu panas nanti takut mati okay jadi kita tak perlu risau tentang tu okay. sebab pokok memang dia nak cahaya. Jadi kalau terbih, kalau cahaya, panas tu, panas cahaya, tak ada masalah. Okey. Biasanya dia tak mati. Jadi tray tu saya letak dalam tray yang berada diisi air. Okey. Jadi saya tak siram daripada atas. Untuk benih saya tak siram daripada atas. Air daripada bawah. Okey. Tujuan dia, apabila anak pokok ni tumbuh, okay, Ha, dia bawah ni yang kena air jadi sumber air daripada bawah air naik daripada bawah ke atas jadi pokok ni dia akan tumbuh akar dia akan tumbuh sampai ke bawah okay. dia akan tumbuh sampai ke bawah dia tumbuh hingga ke bawah jadi maknanya sekarang ha, macam ni cantik ya eh? bila dia tumbuh hingga ke bawah maknanya akar tu panjang macam ni dah keluar daripada bekas okay. dah keluar daripada bekas Okay. Jadi sebab apa kita nak akar dia panjang? Okay. Sebab bila kita tanam, kalau akar dia panjang, kita siram okay, ataupun kena hujan ke tanah lembab dekat atas okay, dan dekat bawah. Okay. Akar dekat bawah ambil air. Kalau kita siram daripada atas, akar dia tak tumbuh panjang. Okay. Bila akar tak tumbuh panjang, maknanya dalam kas ni, akar dia duduk atas je, bagian atas je. Jadi kalau kita lupa siram, Tanah kering sebelah atas dulu. Sebab melalui, uh, air tu hilang melalui sejatan. Okey. Air hilang melalui sejatan. Jadi kalau akal dia pendek, dia cepat layu. Okey. Sebab bila bahagian atas kering, dia kurang cahaya. Yang ayam-ayam saya, bila saya dekat luar, dia duduk manggil je. Selagi tak, tak layan, tak berhenti dia berkokok. Okey. Okey. Jadi macam macam itulah. Jadi sekarang ada yang kata macam ni kalau yang macam ni macam mana nak buat ni? Adakah Okey, elok tak kalau kita semai tumbuh macam ni? Sebenarnya tak elok. Okey, tak elok. Sepatutnya saya letak dua atau tiga je. Jadi kalau letak dua atau tiga, okay. Jadi masa mengalih tu saya akan kerak yang mana yang lemah. Okey. Saya akan biarkan satu je yang paling besar saya biarkan. Okay? Saya alih, saya biarkan yang paling besar. Ataupun saya letak dua pokok, satu pasu pun okey juga lah. Okay? Sebab competition tu, persaingan tu kurang lagi. Okay. Tapi paling banyak dua pokok lah satu pasu. Jangan, le jangan lebih daripada tu. Kalau macam ni dah tak elok. Okay? Macam ni dah tak elok. Jadi kebiasaannya apa yang orang buat, ialah kita potong, kita tinggal satu ataupun dua sahaja. Gunting, eh? gunting pada batang dia. Kalau sayang, nak buat macam mana? Okay. Kalau sayang, masa kita mengalih tu, kita kita terpaksa unkai, uraikan akar dia. Jadi, itu kemungkinan akan jadi rosak. Jadi, apa yang saya buat, kadang-kadang, senang je. Ambil je bekas ni semua sekali, pegang je cambahan tu, kita letak dalam air. okey? Letak dalam air, kemudian kita goncang-goncang. Bila tanah semua lerai, Akar akan tak sambung lah Dia akan lerai okay, Kita ambil satu pokok Kita semai lah Setiap pokok satu Okey Jadi mana kalau banyak Kalau tak mau kerat Ambil semua sekali tu Letak dalam air Letak dalam air Goncang-goncang-goncang Sehingga semua tanah tanggal Kemudian baru kita alih Ke pasu yang lebih besar Okey bila nak alih Apabila kita alih apabila dah tumbuh Daun kedua Set yang kedua Iaitu daun ketiga dan keempat Sebab Semua mula, mula bercambah Dia ada sepasang je daun Okey Kalau masih ingat lagi Kalau masih ingat lagi Yang sepasang ni Ialah Daun Benih Yang sepasang ni Ialah daun Benih Jadi Bila tumbuh je Daun yang ketiga dan keempat Maknanya Pokok dah mula Sedia untuk Fotosintesis Okey dia sedia untuk fotosintesis iaitu sedia untuk buat makanan sendiri. Jadi kalau masih ingat lagi tanah semayan yang kita guna ialah tanah yang tak ada baja ya. Tanah yang tak ada baja. Jadi kita perlu sekarang kita perlu a membaja. Okay, kita perlu membaja. Jadi aa, yang membaja ni yang sangat penting ya. Sebab kalau kita terlebih baja anak pokok dia akan mati. Okey dia akan mati dia akan kering okey. Itu yang pertama. Uh, isu yang kedua ialah damping off. Dia panggil damping off. Damping off ni maknanya uh, kalau bahasa Melayu reput batang. Okay. Jakit reput batang ni sebenarnya 80% daripada kes benih mati adalah kerana reput batang. Okay. Reput batang tu macam mana? Dia naik elok macam ni. Tiba-tiba je bahagian bawah ni dia kecut. Daun elok dia tumbang je. jatuh. Okay. Memang tak tak boleh ditolong lah kalau macam tu. Okay. Kenapa jadi macam tu? Okay. Penyakit lepuk batang biasanya berlaku adalah disebabkan oleh serangan kulak. Okay. Serangan kulak. Jadi maknanya, tanah yang kita guna ni, tanah yang kita guna, kita tak boleh terlalu basah. Okay. Lembab je. Moist je. Jadi macam saya ni, saya buat, saya letak dalam air kan, seriaman, tapi bila dah dia naik dah semua, air tu kering, saya biarkan je. Okay. Sehinggalah bila saya nampak apa tanah tu terlalu kering. Okay. Kita boleh boleh tengoklah tanah, bila tanah tu terlalu kering. Macam okay. bagian atas ni dah, dah mudah relai. Kalau kita pegang ni dia masih basah lagi, lembab lagi, tak apa. Okay. Tak perlu risau. Sebab air yang dia nak dalam tanah, okay. ketepuan dia, dia maknanya kalau tepu tu 100, dia 20% sahaja. Okay. 20%. Peratus saja. Kalau tahap tepu tu 100% Okey Kelembapan tu 20% saja. Okey Jadi kalau Kita boleh Guna Kalau orang yang biasa Dia tahu Dia pegang tanah tu um, Ada lagi rasa air Tak, tak ada masalah Okey Tapi kalau kita yang masih baru Kita boleh gunakan uh, Soil tester Jadi Soil tester ni Kita tukar Daripada pH Yang belakang ni ada Kita tukar kepada Okey. Ah yang satu lagi. Kemudian kita cucuk ya tanah sampai ke tengah bahagian bekas kita. Sampai ke tengah. Jadi dia akan bagi tahulah. Okey. Kita tunggu sekejap. Dia akan uh, buat bacaan. Okey. Dia buat bacaan jadi uh, bacaan yang kita nak ialah bacaan normal ya. Bacaan normal. Tapi kalau skrap macam ni sebenarnya tanah ni tak tak apa tak berapa boleh baca sebab dia terlalu singkat Sebab lah setakat ni ya. Dia kalau boleh sampai sedalam ni. Okey. Maknanya kalau kita nak tu. Tapi kalau yang macam ni saya celup air, sebenarnya tak ada masalah lah. Okey, dan kalau kita perhati, tak ada yang mati kan? Tak ada yang mati, tak ada yang tumbang, tak ada yang berkulat. Jadi maknanya perfect lah. Okey. Perfect. Okey, jadi yang ada dua sampel yang saya buat minggu lepas. Ada dua sampel. Okay. saya alih dulu yang ni.